Kekuatan Melayu pada masa depan, perpaduan Melayu-Melayu perpaduan. Dan kami dengan segala hormatnya menjemput Yang Arif Datuk Muhammad Noor, mantan Hakim Mahkamah Rayuan, membincangkan perpaduan Melayu dari perspektif perlembagaan negara kita. Kerana perlembagaan ini tunjang. Kalau sesiapa yang melanggar perlembagaan pada masa akan datang ini, NGO akan bersuara. Jangan sekali-kali kita lemah. Kita kuat. Yang Arif, dengan segala hormatnya, dipersilakan. Perpaduan Melayu dari perspektif perlembagaan. Termasuk saya percaya Yang Arif akan menyentuh tentang wasiat Raja-Raja Melayu. Terima kasih kepada cikgu saya dan sifu saya, Profesor Kekanda Datuk KK. Para hadirin yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mohon izin daripada Tan Sri Speaker, kekanda saya, Tan Sri Abu Zahar, untuk membenarkan saya bercakap yang benar, tiada yang tak benar, melainkan yang benar belaka. Terima kasih. Hakim bukan orang politik ya, jangan tepuk pasangan. Beginilah, saya mulai dengan berkata, ya, pengkhianatan orang Cina terhadap ikatan setia kawan orang Melayu itu adalah benar. Oleh kerana mereka merancang untuk merampas kuasa politik setelah membolot kuasa ekonomi. Kalau ada pihak ataupun ada pihak-pihak yang menyalahkan pemimpin-pemimpin mereka kerana menipu demi nak menjaga hati dan perasaan orang Cina, terpulanglah.
Tetapi bagi orang Melayu, pantang larangnya jangan dikhianati orang Melayu. Oleh kerana orang Melayu bila dikhianati, dia membalas. Dan bila dia membalas, dendam kasumatnya tak sudah-sudah. Saya hanya menyeru kepada orang Melayu untuk berjihad memperkasakan perlembagaan. Dan tidak harus ada sesiapa yang nak menentangnya, oleh kerana perlembagaan itu adalah persetujuan semua masyarakat di Malaysia ini. Ya, tak harus ada yang menentang. Ha. Kalau begitu, pertama, perjuangan pertama orang Melayu ialah kita hapuskan istilah Melayu, Cina, India dan lain-lain. Ini dah dipantakkan dalam otak kita sejak merdeka. Melayu, Cina, India dan lain-lain. Maka bila ada istilah Melayu, Cina, India, pertama kita mengiktiraf. Kedua, kita ikut susun atur keutamaan-keutamaannya begitu cara. Adakah kita nak letakkan lain-lain itu siapa dia? Orang Sabah, Bumi Putera Sabah, Bumi Putera Sarawak. Layakkah mereka diletakkan, dicorot selepas orang Melayu, Cina, India? Dan baru katakan Bumi Putera Sabah, Sarawak, itu lain-lain. Salah. Jadi saya menyeru, istilah yang memecah belahkan istilah perkauman ini kita hapuskan. Oleh kerana dalam perlembagaan tiada sepatah pun menyebut Cina, orang Cina, India, orang India, Malaysian Chinese, Malaysian Indian, tak ada langsung. Jadi, kenapa kita mengiktiraf sesuatu yang tak ada? Izinkan saya menghuraikan apa yang ada. Dalam perlembagaan ada menyatakan hanya empat masyarakat, bukan kaum, bukan bangsa, empat masyarakat. Pertama, orang asli. Mereka inilah masyarakat yang teristimewa, iaitu apa saja nak dibuat menurut undang-undang bagi kemajuan, baik keharmonian dan kebaikan, sebesar-besarnya untuk mereka ini sah di sini undang. Begitu sangat. Siapa orang asli? Mereka adalah aborigines of Semenanjung Tanah Melayu. Orang asli di Semenanjung Tanah Melayu ini. Mereka ini saya katakan adalah sepupu orang Melayu. Yang kedua ialah yang diiktiraf oleh perlembagaan, ya. Orang asli, orang Melayu. Siapakah orang Melayu? Orang Melayu ialah orang beragama Islam, bercakap bahasa Melayu, berbudaya Melayu dan lahir di Semenanjung Tanah Melayu sebelum merdeka. Termasuk salah seorang daripadanya orang Melayu, yang satu lagi tidak, yang kahwin dengan orang Melayu, anak dia Melayu. Siapa dia? Orang Arab kahwin Melayu, orang India kahwin Melayu, orang Cina kahwin Melayu. Siapa saja kahwin Melayu, anak itu adalah Melayu Nusantara. Yang ketiga, Bumi Putera. Bumi Putera Sabah adalah anak cucu kepada masyarakat pribumi Sabah. Dan di Sarawak pula begitu juga, cuma terhad anak kepada perkahwinan sesama mereka. Kahwin campur dengan bukan pribumi Sarawak bukan diiktiraf sebagai pribumi Sarawak. Jadi jelas, ya. Orang asli sepupu kita, Bumi Putera Sabah Sarawak, itu saudara mara kita. Selain daripada itu adalah jiran tetangga semata-mata. Oleh kerana datang menompang ke negeri ini dulu, kita iktiraf dia, kita beri perlindungan dan akhirnya kita beri dia kerakyatan sampaikan kaya raya.
maka istilah pengkhianat itu pantang larang orang Melayu. Ya. Kedua, Tan Sri Asyad kata dia, Tan Sri Rahman Asyad kata dia, menurut perlembagaan, sepatutnya negara kita ini hanya ada satu aliran sekolah saja. Saya gunakan istilah saya lagi, sepatutnya kita hapuskan sekolah jenis kebangsaan. Saya gunakan istilah jenis hapuskan, keras istilah itu Tan Sri ya. Hapuskan oleh kerana perlembagaan tidak mengiktiraf sekolah jenis kebangsaan. Oleh kerana adanya sekolah kebangsaan, ada sekolah jenis kebangsaan, adanya sekolah Cina, India, swasta, dia memecah belahkan rakyat. Apakah bentuk satu aliran pelajaran? Saya katakan, kalau zaman Inggeris dulu ada government English school, sekarang ini patut ada sekolah kerajaan primary ataupun sekolah rendah kerajaan, sekolah menengah kerajaan, daripada form 1 sampai form 5 and then 2 tahun pra-university. Itu saja ada sekolah. Ya. Jadi sekolah jenis kebangsaan yang ada sekarang ini, sekolah jenis kebangsaan Cina, India yang ada sekarang ini, kita ubah dia kepada sekolah kerajaan. Rendah, tak ada, tak ada jenis-jenis, tak ada dah. Sekolah rendah dan sekolah menengah ya. Di sana semua pelajar-pelajar belajar di satu bilik darjah, makan minum di dalam satu kantin dan bermain bersukan di padang dan gelanggang yang sama. Barulah kita boleh terapkan perpaduan dan integrasi nasional. Kalau ada yang tak setuju, ini dia. Kalau ada yang tak setuju, mereka itu adalah anti perpaduan. Adakah salah bagi saya menyatakan sesuatu yang benar menurut perlembagaan? Patutnya apa yang saya kata ini disokong bukan saja oleh orang Melayu tetapi seluruh masyarakat Malaysia. Wahai saudara-saudara, kalau sedengar teriakan betul, yang pentingnya ya, bukan sekadar betul itu, kita berjihad untuk memperkasakan perlembagaan. Ya. Seandainya ada kedengaran suara-suara yang membantah, maka caranya ialah dapatkan perintah mahkamah bahawa wujudnya sekolah jenis kebangsaan Cina dan India itu tidak sah dan bertentangan dengan perlembagaan. Tentu adanya peguam di sini dan peguam itu boleh mendapatkan perintah mahkamah ya, di Mahkamah Persekutuan 5 panel hakim di sana mengatakan, pertama, dana negara, dana negeri yang dibelanjakan untuk sekolah jenis kebangsaan Cina dan India ini tidak ada peruntukan dalam perlembagaan. Wahai peguam, lihat perkara 12 ada menyatakan, this shall not prejudice the right of the federal government or the state government yeah, to establish or help in establishing Islamic schools yeah, and incur such expenditure as may be necessary. Bagi sekolah agama Islam, perlembagaan menyatakan boleh digunakan dana negara dan dana negeri untuk menubuhkan sekolah itu atau membantu sesiapa saja nak menubuhkan sekolah agama dan menggunakan dana negara dan dana negeri sebanyak mana yang diperlukan.
Kalau itu ada dinyatakan, di mana ada ternyata sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan India ni? Tak ada kan? Alright. Ini kita ni baru defensif. Apa yang saya katakan tadi, hapus, hapuskan tu defensif. Mari kita bertindak agresif sedikit. Saya katakan tindak agresif oleh kerana apa? Tadi saya katakan orang Melayu bila dikhianati, ya, dia ada backlash. Orang Cina must bear the consequences of the Malay backlash. Oleh kerana ya, dah dapat kekayaan negeri ni kan, kuasa ekonomi dah pegang, nak kuasa politik pula nak pegang, dilondehkan apa yang ada pada orang Melayu ni, macam mana jadi begitu? Kan, mana maruah kita? Mari kita bertindak agresif ya. Perlembagaan menyatakan tanah reserve Melayu yang telah diisytiharkan sebelum mereka wujud sampai bila-bila, dan kalau dicabut dua, dikurangkan, tambah lagi. Lepas merdeka ini, Menteri Besar dan Esko-nya boleh lagi mengisytiharkan kawasan-kawasan Melayu. Begitu jaminan perlembagaan. Apa kita boleh buat? Ya, pertama, tanah reserve Melayu hendaklah diisytiharkan di kawasan-kawasan bandar supaya orang Melayu boleh memiliki rumah. Bukan saja memiliki rumah, tetapi gedung perniagaan di kawasan bandar yang selama ini dimiliki oleh orang Cina. Istilah cantiknya ialah menyusun semula masyarakat. Itu istilah cantik ya. Tapi istilah kasarnya, berhijrahlah orang Melayu ke bandar supaya gedung-gedung yang kita lihat di bandar, rumah-rumah yang ada di bandar itu, sama-sama kita memilikinya dengan orang lain. Bukan kita sekadar melihat saja. Ya. Yang kedua, isytiharkanlah tanah reserve Melayu bagi orang Melayu berladang dan berternak. Oleh kerana perlembagaan mengatakan, Menteri Besar boleh isytiharkan tanah reserve Melayu di mana-mana saja. Kalau begitu, cari tanah yang cantik untuk orang Melayu bercucuk tanam dan berladang. Jangan sekadar 5 hektar, 10 hektar saja. Tak. Kalau itu bukit itu ada batu, bagikan orang Melayu buat kuari. Itu maksudnya. Kalau tanah itu cantik di tepi sebelah sungai, ya, di kanan tu untuk orang Melayu berladang, bagikan pada dia. Begitu juga kawasan untuk berternak. Kalau ada kawasan seperti Genting Highland, Gunung Angsi, dekanda ya, di Negeri Sembilan, untuk kawasan peranginan, isytiharkan itu sebagai kawasan tanah reserve Melayu untuk menjadi Melayu membuat kawasan pelancongan dan peranginan. Jadi kita ni bukanlah sekadar memerhatikan, kita punya buat macam tu. Saya gunakan istilah agresif tadi ya. Kenapa tidak? Tanah reserve Melayu ini kita susun atur, kita agih-agihkan di tempat-tempat untuk menjamin majoriti kawasan Melayu. Kan? Untuk masa depan PRU seterusnya. Kita fikirkan ini semua tak? Ini cakap agresif ya. Supaya mana kawasan Melayu kita letakkan? Letakkan. Supaya menjamin kawasan itu kawasan hijau. Habis di situ ya. Kalau banyak kan tak ada masa. Ada lagi. Okay. Oleh kerana ada lagi, saya tambah pula lagi ya.
artikel ataupun fasal 153 kedudukan istimewa orang Melayu sudah 56 tahun berlalu kita masih memiliki tak sampai daripada 20% kekayaan negara ini. Kenapa begitu lama sekarang? Jadi secara agresif saya katakan, susunlah strategi supaya dalam masa 10 tahun ini Agung yang di-Pertuan Agung mengarahkan badan-badan pihak berkuasa yang berkenaan untuk menjamin supaya kekayaan negeri ini dimiliki 67% dalam tiga bidang. Ya, fasal 153 bagi tuan-tuan yang pernah mendengar ceramah saya kan. Pasal 53 ini menjamin supaya Melayu ya berada di tahap yang selesa sepatutnya dalam bidang pelajaran, perkhidmatan awam dan perniagaan. Jadi susun strategi. Daripada hari ini seeloknya lah. Kalau tidak daripada semalam lagi segala perniagaan sudah ada 60% untuk orang Melayu untuk ambil saja bila-bila masa. Apa-apa ada perniagaan yang ada sekarang ini, ya dah ditetapkan dah 67% untuk Melayu ada di sana. Nak berniaga hari ini, minta lesen dapat. Nak berniaga besok, minta lesen dapat. Sudah ada. Kenapa nak tunggu lagi minta nak pertimbangkan? Tidak. Yang Di-Pertuan Agong mempunyai hak untuk mengarahkan pihak berkuasa yang berwajib untuk menentukan kadar Melayu, peratusan Melayu sekian banyak, sekian banyak. Jadi kalau lesen misalnya SPAD mengarahkan supaya teksi di seluruh Kuala Lumpur ini lesen dia sekian banyak, untuk Melayu sekian banyak, masih kosong lagi, Melayu nak buat teksi, buat di sana. Tak payah tunggu lagi, sudah ada. Lesen tu dah ada menunggu. Sepatutnya begitu dalam apa jenis perniagaan sekalipun. Tapi janganlah meniaga sekadar buat teksi saja kan. Dari perihat dari peringkat pengeluaran bahan-bahan itu sampaikan downstream ditentukan. Supaya jangan kita ni bila nak buat rumah, nak cari zinc pun tak mana nak cari, papan pun tak mana nak cari. Dia tak boleh. Kelang sudah ada macam kuari tadi. Satu bukit itu kuari tanah riset Melayu untuk orang Melayu sana. Nak batu, minta beli di sana. Sudah ada. Kalau kontraktor pula, kita dah katakan 67% tadi, minta lesen, pasti dapat oleh kerana dah ada 67% untuk orang Melayu kontraktor tadi. Tak payah tunggu lagi. Maaf ya. Malahan tak payah minta maaf dia. Kenapa nak minta maaf ya? Sifu saya kata payah. Tak payah minta maaf dia kan. Saya pun tersilap terlajak sikit. Tertib orang Melayu ni begitu kan minta maaf. Tak payah minta maaf dia. Buat saja. Yang ini dalam negara yang mengamalkan demokrasi, bilangan penduduk amat penting oleh kerana ya, dalam memilih kerajaan tadi, one vote counts. Jadi bilangan penduduk kita harus kita ramaikan. Orang Melayu harus kenal. Tadi saya katakan, siapa sepupu kita, siapa saudara mara kita. Tadi saya terangkan tafsir orang Melayu merangkumi Melayu Nusantara. Maka jangan kita ada perasaan tak suka, iri hati, katalah kepada Indian Muslim, Chinese Muslim. Kan jangan begitu. Oleh kerana mereka adalah ummah, mereka saudara kita, saudara mara kita. Ya? Yang Islam tadi lah kan. Bila kita ramai, sebab itu kota kita tadi saya tingkatkan kepada 67%. 67 maknanya dalam kira saya 2/3 majority.
Ya. Nah, jadi kita pegang tetap majoriti itu dalam segala urusan perniagaan, lesen dan sebagainya tadi. Jadi kita perlukan ramaikan orang Melayu. Ni saya nampak di sini kan, saya nampak di sini ramai kaum-kaum ibu kan. Yang ni saya minta maaf lah. Itu ya, bolehkan apa? Saya menggalakkan pertama perkahwinan antara Melayu dengan orang Cina dan orang India. Saya galakkan itu oleh kerana melahirkan keturunan Melayu sampai bila-bila. Kenapa kita tidak relakan yang orang kita kahwin dengan orang Cina dan orang India? Kita ada Muslim Revolt Association dari 9 dan saya patronnya. Kita ada MAGMA, Malaysian Chinese Association. Kita ada Persatuan Indian Muslim sebagainya. Kenapa tidak kita bantu persatuan-persatuan ini supaya mereka berkembang maju menjadi contoh yang baik untuk kaum dia, untuk bangsa dia, untuk masyarakat dia? Tan Sri Umar Ong Yoke Lin misalnya kan, dia satu contoh orang Islam. Betapa ramai lagi contoh-contoh orang Islam Cina yang boleh menjadi apa ni, mengajak orang Cina, orang India masuk Islam. Orang Cina ni dia sombong sikit ya. Takkan dia masuk Islam kerana Melayu. Tetapi dia boleh masuk Islam kerana kawan dan saudara dia Cina. Jadi kita bagi kemudahan-kemudahan, kayakan orang Cina ini supaya kalau dia kaya nanti dia jaga saudara mara dia, mak ayah dia yang belum masuk Islam tu lagi. Sebagai contoh yang baik untuk diteladani oleh orang Cina dan orang Islam. Ah, itu kena jaga. Dan selama ini kita tak kenal saudara mara kita, sepupu kita, kita abaikan. Jangan sekali-sekali kita derhaka kepada sepupu kita orang asli tadi. Oleh kerana kalau kita derhaka kepada dia, maka orang akan menderhakakan diri kita sendiri. Kita mengatakan kita bertamadun, kita dah maju. Apakah kita buat kepada orang asli? Jangan minta dia meminta-minta kepada kita. Dia tak tahu nak minta komputer pun dia tak tahu. Jadi kita kena bagi dia. Sekolah mana kita bukakan kepada dia. Patut kita ambil dia dari kampung itu, hantarkan sekolah seperti mana anak Melayu dulu dihantar ke Kolej Kuala Kangsar kan? Ataupun Military College. Kenapa kita tak ambil? Ambil orang asli itu, bawa dia ke tengah. Jadikan dia manusia yang menggunakan. Jantung itu buat. Ini soal jawab yang saya masukkan sini. Soal jawab. Saya menyoal, saya menjawab. Pertama, bolehkah seorang bukan Melayu menjadi Perdana Menteri? Ha, itu dia. Kalau mengikut perlembagaan, ya, Yang Dipuatkan Agong hendaklah melantik seorang Perdana Menteri yang mendapat suara majoriti walaupun satu di Dewan Rakyat. Habis. Cuma dikata di situ, seorang warga negara melalui naturalization atau registration tak boleh jadi Perdana Menteri. Yang itu tu orang yang menjadi rakyat kerana telah tinggal di sini selama 10 tahun ataupun mereka yang menjadi rakyat kerana menjadikan Malaysia ini my second home. Orang ini tak boleh. Itu saja. Tak ada sebut tentang Melayu Islam. Tapi Tan Sri Abu Zahar cakap sama saya dan saya setuju. Mengikut amalan demokrasi, oleh kerana negara ini negara Islam, maka tentunya Yang Dipertuan Agung tadi bila melantik seorang Perdana Menteri, bukan saja kriterianya yang mendapat majoriti, tetapi termasuklah dia sebagai wakil negara
hendaklah dia seorang Islam dan seorang Melayu. Ya? Bagaimana? Bolehkah seorang bukan Melayu menjadi menteri besar atau ketua menteri? Ini sekadar berlaku di tiga negeri ya. Peruntukan undang-undang mengatakan begini. Peruntukan perlembagaan negeri. Berapa minit lagi Kekanda? 5 minit ya. 5 minit lagi. Peruntukan perlembagaan negeri 9 negeri Melayu mengatakan begini. Raja atau sultan hendaklah melantik seorang menteri besar atau ketua menteri, seorang yang mendapat suara majoriti satu lebih di Dewan Undangan Negeri. Kedua, dia mestilah orang Melayu beragama Islam. Nanti dulu. Yang ketiga, syarat kedua ini, ya, raja boleh melonggarkan menurut budi kuasa, budi bicaranya, melonggarkan syarat kedua ini bagi menepati syarat yang pertama. Maknanya begini, siapa yang dapat majoriti di Dewan Undangan Negeri itu, maka dialah menjadi menteri besar. Kalau DAP mendapat majoriti, maka orang Cina lah menjadi menteri besar. Ya. Tapi yang kedua kata, dia mestilah orang Melayu beragama Islam. Maka yang pertama tadi dah telak tepi dah, dia mesti agama Islam. Yang ketiga kata, syarat kedua ini boleh dilonggarkan untuk menepati syarat pertama. Syarat kedua Melayu Islam tadi boleh diketepikan supaya siapa dapat majoriti dialah menjadi menteri besar dan ketua menteri. Macam mana? Tak boleh. Kalau tak boleh, maka pindahlah perlembagaan negeri itu dengan sokongan 2/3. Beritahu Kekanda, apa di Melaka sekarang ni kalau dapat 2/3, di Pahang di mana lagi yang dapat 2/3 ni? Masukkan prosa di situ, Melayu Islam, tak ada yang ketiga itu. Saya tanya seterusnya, bolehkah Brunei dan Singapura masuk ke Malaysia? Ha, jawabnya ya, parlimen boleh dengan undang-undang membawa masuk mana-mana negeri Brunei, Singapura dan mana-mana ke dalam Malaysia ini dengan suara majoriti sahaja. Satu undi lebih cukup boleh bawa Singapura masuk ke Malaysia ini. Tidak payah dengan persetujuan Majlis Raja-Raja ataupun persetujuan mana-mana raja. Tetapi ya, kalau mau ubah sempadan mana-mana negeri, maka negeri berkenaan kena perubahan sempadan itu diluluskan oleh Dewan Undang Negeri dan mesti dapat perkenan raja. Tetapi nak bawa masuk Singapura ke Malaysia ini, dia perlukan hanya akta parlimen yang mengatakan akta parlimen membawa masuk Singapura ke Malaysia pas dengan satu suara majoriti, maka masuklah Singapura ke Malaysia. Bayangkan akibatnya. Ini agenda ini ya, yang saya katakan pengkhianatan tadi itu termasuklah agenda membawa Singapura masuk ke Malaysia. Sebab itu kalimah Allah dicampakkan supaya orang PAS dan orang UMNO, orang Melayu berpecah belah. Matlamat akhirnya ialah menawan hati orang bumi putera Sabah dan Sarawak yang bukan orang Islam. Nampak tak telunjuk dia ke mana? Kelengkengnya arah mana? Tapi kita orang Melayu termakan. Mujurlah orang Sabah Sarawak menjeblah kita. Kerana itu, saya katakan ya, istilah yang dikatakan hapuskan Cina tadi, hapuskan India oleh kerana tidak ada dalam perlembagaan tadi, maka kita letakkan
Istilah orang Melayu bukan Melayu. Istilah masyarakat pribumi, masyarakat bukan pribumi. Gunakan mana yang berkenaan. Maka tidak ada lagi Cina India. Manakan ada, manakan boleh kita iktiraf orang Cina nun di sana-sana. Orang India di mana? Kalau katakan Malaysian Chinese, dia Cina dulu, Malaysian dia jadi adjektif. Barack Obama selalu mengatakan diri dia I am an African American. American tu yang asas dia. African tu adjektif dia. Kita tidak, terbalik. I'm a Malaysian Chinese. I'm a Chinese first, Malaysian second. Kenapa kita tak leka, tak peka dengan istilah macam tu? Ya. Last kali Prof ya, 5 minit. Ini saya katakan ya dengan suara yang lantang dan hati yang ikhlas. Kita hapuskan rasuah di kalangan orang Melayu sendiri. Bermula daripada orang politik sampaikan pegawai kerajaan. Kalau orang Melayu rasuah, tidak ada lagi maruah kita. Negara akan tergadai. Bangsa Melayu sendiri akan terkulai. Ya, dengarlah cakap saya tu. Oleh kerana apa? Kita dengar di luar sana, orang Melayu ni boleh beli dengan sebatang rokok. Tak malu ke kita? Nah, jadi, jangan sekali-sekali kita rasuah. Itu pertama. Yang kedua, undang-undang negara ini kita laksanakan tanpa belah kasihan. Yang salah tetap salah. Biar mahkamah nak menentukan sama ada nak gunakan budi bicara, belah kasihan sebagainya. Itu kerja hakim. Kerja penguat kuasa undang-undang ialah undang-undang dibuat supaya semua mematuhinya. Tak patuh, ambil tindakan. Dan saya percaya orang yang degil nak melanggar undang-undang ini bukan orang Melayu. Bukan. Orang Melayu ni patuh pada undang-undang. Sebab itu, kalau saya ambil contoh ya kan ya. Kita ada undang-undang yang menghasut. Tak ada seorang pun di dakwa. Ya, kalau ambil contoh apa yang berlaku sekarang ni kan ya. Banyak benda-benda yang bertentangan dengan perlembagaan, dengan undang-undang. Tapi tidak diambil tindakan. Sebab itulah saya katakan ya, orang lain takut kalau orang Melayu tidak rasuah. Orang lain takut ya, kalau undang-undang ini dia dikuatkuasakan sepenuhnya. Oleh kerana mereka selalu ikut jalan pintas, ikut jalan belakang. Jadi sedara Melayu ya, rasuah itu menggadaikan negara, menjatuhkan maruah bangsa. Banyak lagi saya nak luahkan, tapi dalam masa yang terhad ini sekadar itu saja. Jadi kita bertemu di lain masa ya, di tempat yang lebih sesuai ya, untuk saya memperkasakan orang Melayu menurut perlembagaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Terima kasih banyak. Yang Arif ni anak murid saya sekolah dulu. Dia memang cerdas daripada umur 12 tahun. Saya mengajar dia 4 tahun di sekolah. Terima kasih, Yang Arif. Jadi kesimpulannya, Datuk Zaini, Presiden GPFS kita, adik kita, kita mesti minta perkenan Seri Paduka yang di Pertuan Agong kita nak menghadap. Sampaikan hasrat kita ini. Dan semua sultan, kita usahakan buat appointment Datuk Zaini. Immediate. Kedua, appointment dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan bagi tahu dia
yang amat berhormat mesti dengar cakap kita. Perkataannya, dengar dan laksanakan kehendak kita. Saya nak baca. Ini bukan kata Abang Long, kemudian kaca. Kata Profesor Emeritus Tan Sri Ko Ke Kim mengenai perkawaman Cina yang masih tebal. Dalam utusan, masyarakat Cina tidak faham pentingnya perpaduan kerana semangat perkawaman dalam jiwa mereka masih tebal sejak memasuki tanah Melayu sehingga hari ini. Ini berarti mereka datang ke negara ini. Dengar. Beliau Ko Ke Kim mensifatkan pengundi Cina sebagai resis apabila tidak berusaha untuk memakmurkan semangat masyarakat majmuk yang sentiasa disuarakan oleh pemimpin negara. Ko Ke Kim terus menyatakan, menegaskan situasi itu boleh mencetuskan malapetaka kepada negara termasuk pergaduhan kaum. Katanya lagi, ramai orang Cina tidak menganggap Malaysia sebagai negaranya sendiri. Sebab itu semangat perkauman mereka masih tebal. Siapa yang cakap? Ko Ke Kim yang cakap. Jadi kalau semangat perkauman mereka tebal, kita tidak mau gaduh dengan mereka. Tetapi semangat kita, perpaduan kita mesti kuat. Saya menyeru orang politik, tak kira UMNO, tak kira PAS, tak kira PKR, mesti bergabung. Cari jalan. Hari ini kita membentuk strategi bagaimana kita nak bersatu padu. Mempersilakan para hadirin duduk.
Majlis ini mempersilakan yang berbahagia Dr. Yahya Mahasad, Timbalan Pengerusi Panel Pemimpin KGPMS dan Dr. Zafran Hassan Pengerusi Wacana untuk memberi gambaran ringkas program pada pagi ini. Majlis mempersilakan.